Saya terpanggil untuk bertanyakan satu soalan yang tidak pernah dijawab oleh seorang sahabat saya dari Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Datuk A. Kadir Jassin. Datuk, apa khabar? Okey. Datuk, saya ada tiga soalan yang nak saya tanyakan kepada Datuk. Yang pertama, pada tahun 2000, Datuk ada membeli saham dari syarikat Real Mile. Syarikat Real Mile ni adalah pemilik kepada syarikat yang memiliki TV3, NST dan juga MRCB. Okay? Saya rasa ini ramai orang tahu, tapi hari ini orang perlu juga nak tahu supaya sebab ianya melibatkan duit yang jumlahnya berbilion-bilion ringgit, bukan kecil. Datuk membeli 20% saham daripada syarikat Real Mile ini. Dari mana Datuk dapat duit itu sebenarnya? Besar jumlah tersebut. Dan yang keduanya, apabila saham itu telah Datuk beli, Datuk juga telah menjual kembali saham tersebut. Soalannya, wang keuntungan hasil daripada penjualan 20% saham Real Mile yang Datuk beli pada awalnya itu, wang itu Datuk simpan atau Datuk telah serahkan kepada mana-mana individu? Banyak Datuk, bilion. Soal yang ketiga, saya difahamkan bahawa syarikat Real Mile ini 70% sahamnya dimiliki oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan pemilikan saham 70% syarikat Real Mile ini dipegang melalui trust deed sebuah firma guaman. Dan ini disahkan oleh rakan Datuk sendiri di mahkamah itu. Saya nak tanya Datuk, adakah ini benar? Benarkah Tuan Dr. Mahathir Mohamad memiliki 70% saham di dalam syarikat Real Mile yang memiliki TV3, NST dan juga MRCB? Dan Datuk beli 20% saham Real Mile ini, Datuk jual, dan duit tu pergi mana Datuk? Right? Ini jumlah berbilion-bilion. Saya apabila saya baca-baca balik, saya dapat tahu benda semua. Saya rasa macam saya perlulah merungkai benda ni semua supaya saya tak adalah rasa saya ditipu sangat oleh juak-juak di sebelah PPBM ni sekian lama. I just want to check back.